Hai kalian semua, welcome back to my YouTube channel Bibi Khairina. So, ha, nampak kan? Kali ni saya pakai tudung ala-ala bagi ala-ala bedal lah. Ni saya tak tahu saya pakai style apa, tapi saya bedal je, tak apa. Tada, Bibi dah dapat. Ni shampoo nama dia Parachute, untuk rambut yang orang berhijab. Tak kisah orang berhijab ataupun tak berhijab, yang rambut dia ada masalah kering momok, keguguran, dan rambut dia kering-kering, bukan kerinting. Bibi bukan beli dua, bukan beli satu. Malah Bibi ada beli empat. Malah lah tunjuk dalam ni. Jadi kita dah tunjuk kita ada dua. Bibi dah lama gila cari shampoo yang boleh menyelesaikan rambut yang Bibi kata tadi lah. So jomlah kita buka. No, tu dia apa kan? Kita bau, kita bau. Dia tulis kat sini coconut hair. Kalau korang pernah makan satu cookies ni, cookies kelapa, korang tahu bau dia macam tu, sebiji weh. Okay, kalau korang nak tahu, ramai kawan-kawan Bibi recommend Bibi pakai Parachute ni tau. Diorang pakai seminggu je memang dah okay rambut diorang. Yang kering tak kering dah, lepas tu krim umur pun dah kurang. Memang best gila. So kawan-kawan Bibi lah recommend Bibi untuk Bibi beli Parachute ni. Dan kalau korang nak tahu disebabkan apa Bibi beli, sebabkan selalu Bibi dengar orang cerita pasal Parachute ni. Lepas tu Bibi macam, Parachute? Apa benda tu? Tepat ke? Rupa-rupanya shampoo yang Bibi cari ni lah. Nasihlah Parachute ada. Kalau tak ada, Bibi masih tak jumpa lagi shampoo yang sesuai untuk kulit Bibi. Bukan sesuai untuk kulit, malah sesuai untuk rambut. Kulit buat apa? Dan terima kasih kepada kawan-kawan saya yang recommend saya pakai Parachute ni. Terima kasih sangat-sangat. Disebabkan kawan-kawan saya recommend kat saya, saya nak recommend dekat korang semua yang mana ada masalah keguguran rambut, kelai momok, rambut kering, korang boleh try Parachute ni. Dan kalau korang nak tahu, saya tak sabar sangat nak try Parachute ni. Nampak macam best je kan? Serius tak rugi kalau korang try. Okay, saya nak tanya dekat korang semua. Korang semua ni, kebanyakan orang di Malaysia ni, tak kisahlah orang di Malaysia ke apa, janji yang berhijab, kebanyakan korang ada masalah rambut disebabkan apa? Bibi bagi tahu lah. Kebanyakan Bibi rasa ada yang disebabkan masalah rambut gugur. Lepas tu kelai momok ialah bila kita dah pakai tudung. Lepas tu bila kita berpeluh, and then kepala kita mestilah akan berpeluh lah. Berpeluh, berminyak, rambut berminyak, betul tak? So itu yang menyebabkan kita boleh ada kelai momok. Bibi tahu masalah-masalah orang yang berhijab tu macam mana. Kalau masalah rambut, Bibi tahu. Dan kalau korang nak tahu, Bibi pun dah lama dah sangat-sangat Bibi tunggu produk yang boleh menyelesaikan masalah rambut untuk orang-orang yang berhijab ni. Dah lama sangat Bibi cari. Adalah orang kata, cuba try pakai shampoo ni. So Bibi macam, dah pakai dah tapi tak okey, tak sesuai dengan Bibi punya rambut. Bila Bibi pakai je kan, orang kata kita pakai shampoo tak boleh campur-campur sebab nanti kita akan ada masalah rambut, masalah keguguran rambut, betul tak? Dah macam-macam shampoo yang Bibi cari, semua tak kena dengan Bibi punya rambut. Itu sajalah saya nak cerita. Yang pasti, saya dah dapat dah shampoo yang saya nak. Korang ni lagi. Okay, itu saja saya nak share. So, jangan lupa subscribe dan jangan lupa turn on notification saya. Yes. Comment, korang mengalami masalah rambut dan macam mana. Korang kena cuba Parachute, shampoo Parachute ni, okay? So, kita jumpa next time. Assalamualaikum. Bye-bye.